Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Kita jumpa lagi sekali. Dan pada hari ini saya lagi sekali untuk memimpin kamu dalam puji-pujian. Dan sebelum kita bernyanyi, mari kita berdoa bersama. Bapa di kerajaan syurga, terima kasih atas pimpinan Bapa sepanjang minggu ini. Dan hari ini kami sangat gembira sebab sekali lagi dapat berkumpul bersama untuk memuji nama-Mu. Biarlah Engkau bersama dengan kami sementara kami berbakti hari ini. Semua ini kami serahkan dalam nama Yesus Juru Selamat kami. Amin. Bila waktu kita senang, kita kadang lupa berkat yang telah kita terima. Bila kita sedih atau susah, waktu itulah kita sadar dan ingat akan Tuhan. Marilah kita belajar untuk sentiasa ingatkan Yesus apabila kita dalam senang ataupun susah. Untuk lagu puji-pujian pada hari ini, lagu pertama, Ingatkanlah Nama Yesus dalam LPMI 238. Ingatkanlah nama Yesus. Tetapi tentang hari dan saat itu, tidak seorang pun yang tahu. Malaikat-malaikat di syurga tidak, dan anak pun tidak, melainkan Bapa sendiri. Matius 24 ayat 36. Lagu seterusnya, jam kita tak tahu. LPMI nomor 93. Menggembirakan
Yesus datang kembali, tapi jamnya tak tahu. Jaga dan doa, tetap nyala lampumu, kerja dan tunggu hingga datang Tuhanmu. Bersukaria dekat kelepasanmu, tapi jamnya tak tahu. Jagalah, Yesus datang kembali, jagalah. Haleluya, haleluya, jangan kemudian. Yesus datang kembali, tapi jamnya tak tahu. Dude, I'm trying to pay attention here. Oh, What? dude, when am I supposed to give offerings? Whenever you see the basket? Yeah, I know that, but like, should I give every time there's a call in the church? No. And what if I don't have anything to give? Am I sinning if I don't give? Because, like, it seems easy to determine if I'm being dishonest with God regarding my tithes, but how can I be sure that I'm doing the right thing with my promise? Dude, calm down and listen to Carlito here. It's actually pretty simple. There are two main types of offerings. Okay, One is regular systematic offering, which we call promise, and two, sporadic or occasional free will offerings, which can be given for special appeals or projects but only beyond and above promise. I see. So when should I... Hold on, I'm getting there. Now, our most fundamental motivation to give promise, regular and systematic offerings, should never be based on the needs of others, nor on any call made at church, or even on personal feelings or sympathies. You know what I mean? Yeah, Our motivation must always be based on God's initiative to bless us with an income or increase, and be given as first fruits every time God gives us a financial blessing. For He is ever the first to give. so we give when He gives, and after His giving. Exactly. And if you have received nothing from Him, and your income is zero, your tithe and promise will also be... Zero. And you're considered faithful. On the other hand, if you don't return tithe or give promise every time you have an income, you fail to recognize God as the origin of life and of all blessings. Fair enough. Everything makes sense now. You sure? Yep. Okay. All right. Now stop poking me. As you return your tithe and give your promise, be grateful to God, who is the origin of life and all blessings. May we put our desires last and God first. Semusim berlalu, namun kau selalu peliharaku. Kasih dan setiamu tak pernah layu di hidupku. Lebih luas dari samudra kebaikan
Shalom, selamat Sabat, selamat pagi, saudara-saudara sekalian, di mana sahaja Anda berada, bertemu kita pada hari Sabat yang indah ini. Saudara sekalian, saya merasakan bahwa hari ini lebih indah jika kita awali dengan bersyukur di atas berkat Tuhan yang telah dicurahkan kepada kita sepanjang hidup kita, terlebih lagi sepanjang seminggu ini. Dengan itu, saudara sekalian, sebelum kita berkongsi sedikit firman Tuhan, mari kita sama-sama tunduk kepala dan kita berdoa. Bapa Tuhan kami di surga yang Maha Kuasa dan penuh kasih, kami bersyukur dan berterima kasih pada Tuhan di atas berkat Tuhan dalam hidup kami sepanjang masa, telah memberkati kami sehingga kami sentiasa bersama-sama Tuhan dalam keadaan yang sehat, dalam keadaan yang cerdas, dan kami dapat merasai kasih Tuhan yang berlimpah-limpah dalam kehidupan kami. Sabat yang indah ini Tuhan, kami berkongsi firman-Mu. Kiranya malaikat dan Roh Kudus-Mu menyertai kami semua, agar apa juga yang kami pelajari ini menjadi kekuatan iman kami untuk bersedia menerima kedatangan Tuhan yang kedua kali. Ampuni kami Tuhan, sucikan kami atas segala dosa-dosa kami, sehingga kami layak di hadapan Tuhan sebagai anak-anak Tuhan. Kami serahkan doa ini Bapa dan memohon berkat di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus kami. Amin. Saudara sekalian, pada Sabat ini saya ingin berkongsi kepada kita semua mengenai satu tajuk yang saya telah pilih, yang saya rasa bersesuaian dengan keadaan kita pada ketika ini, di mana kita masih lagi dalam keadaan yang tertekan, kita masih dalam keadaan yang menghadapi suasana yang menggerunkan di atas kehadiran COVID-19 yang melanda negara kita, malah seluruh dunia. Terus sekalian, di sebalik COVID-19 yang kita alami ini, saya fikir di sebalik itu ada sesuatu yang Tuhan mahu kita pelajari. Maka saya pilih tajuk hari ini sebagai COVID-19 Tuhan mendidik. Terus kan biar saya memberikan sebuah peringatan yang serius. Apa yang sedang kita lihat sekarang ini terlihat lebih lagi seperti sebuah kebangkitan yang dramatis dan ancaman dari penyakit-penyakit yang menular, yang muncul dan muncul lagi. Dunia ini tidak bersedia untuk menghadapi fenomena ini. Demikian pernyataan seorang doktor yang bernama Dr. Margaret Chan, yaitu seorang doktor yang mengetuai organisasi kesihatan dunia. Tahun 2014 berpusat pada wabak virus Ebola di Afrika Barat. Virus ini membunuh lebih 11.000 orang dan membimbangkan seluruh dunia. Tahun 2016 pula, penyebaran virus Zika yang sangat cepat. Virus ini menyebabkan cacat yang dipercayai bawaan nyamuk, menyebabkan kepanikan seluruh dunia. Krisis influenza pada tahun 1918 membunuh lebih kurang 25 juta orang dalam satu tahun. Dan penyakit ini timbul dan timbul lagi. Penyakit-penyakit lain yang menyebar dengan cepat telah membawa kesan dan akibat yang tragis, seperti wabak AIDS yang muncul pada tahun 1980-an. Tahun 2019, dunia ini digemparkan pula oleh kewujudan dan penularan pandemik COVID-19 yang lebih dahulu telah melanda Wuhan di China dan mengakibatkan ramai yang maut.
Kemudian wabak itu menular pula ke seluruh dunia. Tidak kira sama ada negara itu maju, negara membangun, maupun negara besar ataupun negara kecil, termasuklah negara kita Malaysia. Apakah kesan ataupun akibat COVID-19 ini? Apabila saja negara kita dilanda oleh COVID ini, kerajaan telah menguatkuasakan lockdown ataupun PKP, Perintah Kawalan Pergerakan, menimbulkan pelbagai kesan dan juga perubahan yang mendadak, menimbulkan kepanikan kepada rakyat, dan di mana ramai ataupun kesemuanya diarahkan duduk di rumah, stay at home supaya selamat. Penutupan sektor pekerjaan, perusahaan dan juga perniagaan. Dan ini mengakibatkan timbulnya rasa resah kepada seluruh penduduk negara kita. Tidak kurang yang menyalahkan kerajaan, menyalahkan pemimpin negara, menyalahkan negara lain. Ada juga yang menyalahkan individu-individu lain. Tidak kurang pula yang merungut, bersungut-sungut, ada yang marah, memberontak kerana kehilangan pekerjaan, di mana hilangnya punca pendapatan ataupun kurang pendapatan untuk menyerah hidup. Saya mungkin juga salah seorang yang pernah bersungut dan menyalahkan orang lain, sehingga saya terbaca dan menemui ayat-ayat di dalam Alkitab yang menyatakan Tuhan mengajar ataupun mendidik umatnya di sebalik sesuatu wabak. Saya ingin memetik ayat di dalam Ulangan 28. Ulangan 28 ayat yang ke-22. Di sana menyatakan, Tuhan menghajar engkau dengan batu kering, demam kepialu, sakit radang, kekeringan hama, dan penyakit gandum. Semua itu akan membawa engkau sampai engkau binasa. Ayat yang ke-27, Tuhan akan menghajar engkau dengan bara Mesir, dengan borok, dengan kedal, dengan kudis, yang daripadanya engkau tidak dapat sembuh. Terus sekalian, saya kemudian melihat melalui kamus, apakah yang dikatakan ataupun dimaksudkan dengan menghajar. Saya dapati ada 3 definisi ataupun pengertian menghajar. Salah satunya ialah, yang pertama, memukul supaya jerak dan tidak mengulangi lagi. Di sebalik COVID ini, Tuhan memukul kita supaya kita tidak mengulangi perkara-perkara yang menyalahi peraturan Tuhan. Tuhan memukul kita supaya kita tidak membuat sesuatu yang menimbulkan amarah Tuhan. Yang kedua, menghajar juga membawa makna memukul sebagai hukuman ataupun mengajar ataupun mendidik seseorang anak yang dilakukan oleh bapa ataupun ibu. Yang ketiga, menghajar bermakna mengalahkan hingga tidak berdaya. Ini digunakan selalunya di dalam perlombaan ataupun pertandingan di dalam sukan. Terus sekalian, di dalam kamus ada catatan bahawa tangan Tuhan yang menghajar adalah tangan yang melimpahi kasih. Dengan arti kata, Tuhan mendidik. Oleh sebab itu, saya berfikir sebegini. Jika sekiranya Alkitab ini ditulis pada abad ke-21, ini di mana pandemik COVID-19 menular, saya pasti dalam ayat-ayat tadi yang kita sudah baca akan tersebut COVID-19. Boleh jadi ayat itu berbunyi, Tuhan menghajar kita dengan COVID-19. Apa yang diajar oleh Tuhan kepada kita di sebalik COVID-19? Mari kita lihat. Saya telah
menyenaraikan 8 pengajaran yang kita alami dan kita perolehi di sebalik COVID-19. Ketika kita di arah duduk di rumah, Tuhan kita mendidik pelbagai disiplin hidup. Yang pertama, penjagaan kesehatan. Dengan duduk di rumah, oleh sebab kita tidak boleh bebas keluar dan berjalan, Tuhan telah mengajar kita untuk mengekang nafsu kita. Contohnya nafsu makan. Apabila kita bebas berjalan, kita bebas untuk mencari makan yang sedap-sedap di luar. Di mana di sebalik makanan yang sedap itu, pelbagai kesan yang buruk kepada kesehatan badan kita akan timbul. Penyakit-penyakit yang berbahaya. Dengan duduk di rumah, kita memasak sendiri. Kita memasak mengikut resepi yang kita inginkan. Dengan ramuan yang terhad, yang membolehkan kita menyediakan makanan dengan lebih sihat. Dengan memakan makanan-makanan yang sihat, seperti mana juga yang Tuhan telah ajarkan kepada kita melalui kitab imamat, panduan-panduan makanan yang menyihatkan, itu yang Tuhan mahu kita pelajari di sebalik kita duduk-duduk di rumah oleh sebab arahan PKP. Kedua, Tuhan mendidik kita supaya merancang ekonomi. Dengan duduk di rumah, kita mengurangkan perbelanjaan, mengurangkan penggunaan uang, dan kita boleh mengawal pemborosan. Kerana kita tidak boleh lagi keluar untuk membeli belah. Kita tidak lagi boleh keluar untuk pelesiran. Dan kita tidak dapat mengadakan majlis-majlis keramaian di mana memerlukan perbelanjaan yang tinggi. Oleh itu, di situ kita boleh merancang ekonomi kita lebih baik. Yang ketiga, apa yang Tuhan didik kepada kita? Mengukuhkan hubungan keluarga. Apabila arahan PKP dikuatkuasakan, kita duduk di rumah, kita berkumpul bersama-sama dengan keluarga kita. Terlebih lagi kepada mereka yang jarang bertemu oleh sebab tugas-tugas di luar. Apabila tidak dapat keluar untuk bertugas, maka duduk di rumah bersama keluarga. Di situ hubungan keluarga kita akan lebih erat dengan dapat bersama-sama dalam semua aktiviti yang kita adakan di rumah, walaupun dalam keadaan yang terhad. Lebih mempedulikan. Kita dapat menekankan kepedulian kita kepada anggota keluarga. Kita saling membantu dalam apa juga yang kita perlu lakukan dalam keluarga. Yang keempat, mengenai keselamatan diri. COVID-19 mengurangkan pergerakan kita. Kita tidak dibenarkan merentas sempadan, tidak dibenarkan merentas negeri, apalagi untuk keluar melancong. Dengan ini, kita lebih selamat apabila kita duduk di rumah. Sepanjang tempoh PKP dalam beberapa bulan, kita kurang mendengar statistik kemalangan jalan raya oleh sebab kurangnya pergerakan di jalan raya. Tetapi, apabila sahaja PKP dilonggarkan dan merentas sempadan dibenarkan, maka timbul semula banyaknya berlaku kemalangan-kemalangan di jalan raya yang sehingga meragut nyawa dan mengakibatkan maut. Yang kelima, dari segi kerohanian, Tuhan mendidik kita supaya kita dapat menghidupkan perbaktian keluarga di dalam keluarga masing-masing, dalam perbaktian di rumah. Kita tidak dapat ke gereja di sepanjang tempoh itu. Namun kita mengadakan perbaktian di rumah masing-masing. Dalam perbaktian di rumah,
kita dapat menggalakkan anggota keluarga kita untuk mengambil bahagian dalam pelaksanaan perbaktian. Kita dapat melatih anak-anak kita, melatih anggota keluarga kita, bagaimana untuk menyampaikan pelajaran, bagaimana memberikan perkongsian, dan juga berdoa. Perbaktian di rumah telah diaktifkan. Saya tidak mengatakan bahwa selama ini kita tidak mengadakan perbaktian, tetapi saya masih percaya bahwa ada juga yang kemungkinan jarang melakukan perbaktian bersama keluarga di rumah oleh sebab kesibukan dan sebagainya. Dengan berlakunya fenomena ini, pandemik ini, maka peluang yang kita perolehi, peluang untuk kita menghidupkan perbaktian di rumah, meningkatkan kerohanian keluarga. Seterusnya, yang keenam, Tuhan menyediakan umatnya untuk menerima norma baru ataupun normal baru, di mana apabila sahaja COVID ini melanda, kehidupan kita, cara hidup kita berubah. Contohnya, sebelum ini apabila kita bertemu dengan rakan-rakan, kita bersalaman. Apabila kita tidak sempat bersalaman dengan rekan kita, ada pula yang mengatakan, oh, sombongnya dia, tidak mau bersalam. Tetapi apabila COVID-19 melanda, kita tidak digalakkan bersalaman. Kita sudah mengubah cara hidup kita dan menerima bahwa itu adalah demi menyelamatkan kita daripada jangkitan penyakit. Yang kedua daripada ini, kita tidak dibenarkan berkumpul beramai-ramai, bersesak-sesak. Dan ini telah meningkatkan disiplin diri kita, di mana kita boleh bersabar, berbaris panjang untuk masuk ke pusat membeli belah. Sebelumnya, masing-masing berebut, tidak melihat siapa di sebelahnya. Untuk mendapatkan berurusan di bank-bank juga begitu. Kita diarah berbaris. Saya melihat keadaan di kebanyakan bank, ramai yang mengunjungi bank itu dengan bersabar, berbaris, walaupun dalam keadaan panas. Ini menunjukkan bahwa kita sudah mengamalkan disiplin diri yang tinggi. Dan ini adalah suatu pendidikan bagi kita yang sangat baik, di mana kita boleh bertolak ansur dengan orang lain. Kita tidak mengutamakan ataupun mementingkan diri kita sendiri sahaja. Yang ketujuh, kita telah belajar menghargai ataupun bersyukur di sebalik fenomena ini, pandemik COVID-19 ini. Kalau selama ini kita hanya memikirkan apa yang menggembirakan diri kita, kita tidak pernah memikirkan bahawa kita perlu menerima keadaan-keadaan yang menyebabkan kita mengalami kesusahan seperti ini. Kadang-kadang dengan seperti itu, kita gagal untuk menghargai karunia Tuhan yang diberikan kepada kita. Kita gagal menghargai rezeki yang Tuhan berikan kepada kita. Tuhan memberi kita kesihatan yang baik, tubuh badan yang sihat. Tetapi dengan keadaan-keadaan yang melihat kepada dunia yang selalunya memberikan kita kegembiraan, kita lupa menghargai semua itu. Maka dengan berlakunya pandemik ini, kita mula sadar bahawa kesihatan kita itu amat penting untuk kita hargai. Itu adalah amanah yang Tuhan telah berikan kepada kita untuk kita jagai, sehingga supaya kehidupan kita akan lebih bermakna bersama Tuhan. Nah, kadang-kadang kita tidak nampak
apa sebenarnya yang lebih berharga yang Tuhan berikan kepada kita. Oleh sebab kita selalu memikirkan benda yang kita tidak dapat, ataupun kita katakan Tuhan tidak berikan kepada saya. Malahan Tuhan sudah berikan kepada kita yang lebih besar dan lebih penting untuk kehidupan kita. Oleh itu, saudara sekalian, inilah peluang untuk kita untuk menyadari bahawa dalam sepanjang hidup kita ini, kita perlu bersyukur. Jagailah kesihatan yang Tuhan telah kurniakan kepada kita. Jangan memudaratkan ataupun jangan kita merosakkan amanah yang Tuhan sudah berikan kepada kita ini. Mazmur 86 ayat 12. Saya ingin bacakan di sini. Aku hendak bersyukur kepadamu, ya Tuhan Allahku, dengan segenap hatiku dan memuliakan namamu untuk selama-lamanya. Itulah sepatutnya yang kita simpan dalam hati kita agar kita sentiasa bersyukur kepada Tuhan. Saya ingin membaca petikan ini. Hargai apa yang kita miliki saat ini. Ingat, kebahagiaan tidak akan pernah datang kepada mereka yang tidak menghargai apa yang telah dimiliki. Oleh itu, apa yang kita sudah miliki, yang telah diberikan oleh Tuhan, mari kita hargai itu. Yang ke-8, dan mungkin yang terakhir, walaupun masih banyak lagi yang Tuhan didik kepada kita. Yang ke-8 ialah, Tuhan mengajar umatnya mengatasi kegagalan. Dan di sepanjang PKP ini, di mana kita tidak dapat keluar bekerja, ada yang diberhentikan daripada pekerjaan, perniagaan tidak begitu berjalan dengan baik, perusahaan ditutup, timbul sesuatu yang baru dalam kehidupan manusia, yaitu mengadakan perniagaan secara online, COD, dan yang amat penting ialah ramai yang sudah mula bercucuk tanam. Terus sekalian, di sebalik pandemik ini yang melanda kita, kita tidak mengetahui sama ada pandemik ini akan berakhir, tetapi apa yang kita telah pelajari lebih dahulu bahawa ini akan hanyalah satu permulaan. Selepas ini kemungkinan akan ada lagi yang lebih mendatangkan kegusaran kepada dunia ini, di mana krisis ekonomi yang lebih besar yang akan melanda. Dengan itu kita perlu merujuk kembali apa yang Tuhan sudah didik kepada kita lebih awal melalui Adam dan Hawa. Kita perlu belajar mengatasi kegagalan, mendapat kehidupan norma biasa seperti sebelum pandemik ini melanda. Kita perlu kembali kepada asas kehidupan yang Tuhan telah nyatakan kepada kita melalui Adam dan Hawa. Sejurus mereka jatuh ke dalam dosa, yaitu mereka perlu berusaha bersusah payah untuk memperolehi bahan kehidupan. Saya ingin kita membaca satu lagi ayat di dalam Kejadian 3 ayat 17 dan lanjutkan hingga ke ayat 19. Saya akan bacakan teks yang penting di sana yang ingin saya petik, yaitu Tuhan mengatakan dengan ayat ini, dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu. Dengan berpeluh engkau akan mencari makananmu. Terus sekalian, inilah asas kehidupan kita, yaitu kita perlu mencari dan mengusahakan melalui bercocok tanam. Dan di sepanjang pandemik ini berlaku, ramai yang sudah memulakan penanaman
sayur, penanaman apa juga jenis bahan makanan. Dan saya melihat, sebab banyak yang dipostkan melalui media massa, bahawa mereka telah berusaha, dan itu adalah asas kehidupan yang perlu kita pelajari semula. Ini juga peluang untuk kita mendidik anak-anak muda kita, generasi muda kita, supaya mereka boleh berusaha apabila timbul keadaan-keadaan yang menyebabkan kehidupan ataupun kehidupan ini terganggu oleh sesuatu yang melanda dunia. Saya ingin membawa satu cerita yang benar yang telah pernah berlaku tentang seorang yang telah gagal untuk menghadapi kegagalan. Nah, dia ini seorang pelajar yang sangat berjaya, berasal daripada India. Dia menduduki pengajian dia dan mendapat keputusan yang sangat cemerlang. Kemudian dia melanjutkan pelajaran ke Amerika. Dan di sana dia mendapat kejayaan yang baik. Kemudian dia tinggal di sana dengan mendapat pekerjaan yang bagus dan mendapat penghasilan yang lumayan. Dia berkahwin dan tinggal di sana. Dia telah membeli rumah yang besar dan beberapa buah kereta mewah. Tetapi satu ketika apabila ekonomi Amerika terganggu, dan dia salah seorang yang terkesan dengan pengurangan pekerja. Dia telah cuba untuk melamar pekerjaan yang lain, namun gagal. Dan untuk melangsungkan kehidupan yang mewah itu, dia terpaksa menjual kereta mewahnya, menjual rumahnya yang mewah, dan menyewa rumah lain untuk melangsungkan kehidupan. Tetapi dia dan keluarganya tidak dapat bertahan lama. Satu ketika apabila mereka sudah terdesak, dia telah berbincang dengan istrinya apa penyelesaian. Dan mereka telah membuat persetujuan bahawa mereka akan hadapi bersama dan mengambil keputusan untuk membunuh diri. Dia telah menembak istrinya, menembak anaknya, dan menembak dirinya. Apabila kajian dilakukan, punca dan mengapa tindakan itu diambil oleh pemuda ini. Kajian mendapati bahawa dia seolah-olah diprogram untuk cemerlang. Tetapi apabila sesuatu yang tidak baik melanda kehidupannya, dia gagal mengatasi kegagalan itu. Saudara sekalian, di sebalik COVID-19 ini Tuhan mengajar kita supaya kita hidup dalam normal baru, kembali kepada asas kehidupan yang asas, dan dengan itu kita boleh belajar mendidik diri kita semula untuk kita mengatasi kegagalan. Namun sebagai manusia, banyak yang memberi alasan bagaimana kita boleh menghadapi itu. Saya ingin membaca beberapa ayat lagi. Ayat yang pertama ialah dalam Amsal 1 ayat yang ke-7. Kuncinya ialah ayat ini mengatakan takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Jadi apabila kita takut akan Tuhan, kita akan mentaati perintah-perintah Tuhan. Amsal 3 ayat 11 pula mengatakan, hai anakku, jangan engkau menolak didikan Tuhan, dan jangan engkau bosan akan peringatannya. Mari kita terus mempelajari firman Tuhan dan terima pengajaran daripada firman Tuhan itu, agar kita dapat mengikuti, mentaati perintah-perintahnya. Dalam Amsal yang 15 ayat yang ke-37, takut akan Tuhan adalah didikan yang mendatangkan hikmat, dan kerendahan hati mendahului kehormatan. Saudara sekalian,
saya percaya bahawa itulah kunci yang perlu kita pegang untuk membolehkan kita menjalani kehidupan ini bersama Tuhan, iaitu takutlah akan Tuhan. Saya akhiri perkongsian ini dengan sekali lagi, dan saya ingin mengulangi bahawa di sebalik fenomena yang kita hadapi, contohnya COVID-19 ini, ada pendidikan yang kita perolehi, yang saya percaya Tuhan salurkan melalui pengalaman yang kita alami ketika menghadapinya. Tuhan memberkati. Mari kita tutup dengan doa. Ya Tuhan, Allah Bapa kami di surga, sekali lagi kami mengucap syukur dan terima kasih kepada Tuhan di atas pelajaran yang kami sudah ikuti tadi. Terima kasih kerana Engkau menyadarkan kami bahawa kami dididik oleh Tuhan di sebalik sesuatu yang kami merasakan tekanan dalam kehidupan kami. Kiranya ya Tuhan, Engkau memberikan kami roh-Mu agar kami sentiasa dapat memahami didikan-didikan-Mu di sebalik fenomena-fenomena yang kami hadapi. Terima kasih Tuhan kerana Engkaulah Tuhan kami dan Engkaulah yang kami sembah, dan kepada Engkaulah kami menyerahkan hidup kami. Terima kasih sekali lagi ya Tuhan, kami serahkan segala kekurangan dan kelemahan kami, dosa-dosa kami. Ampuni kami Tuhan, agar kami layak terima kasih dan berkat-berkat-Mu. Kami memohon dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus kami. Amin. Dengan hati yang penuh kesyukuran, mari kita teruskan nyanyi dengan lagu Ku Datang Hampir Kepadamu. LPMI 113. Ku datang hampir kepadamu. LPMI 113. Tarik aku
kedatangannya. Iti kemayaan nita a Kristus katumpayai nadi boros Yo koi kot na dating